Hai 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 hai. Selamat datang semua sekali lagi ke sesi FB Live Celoteh Dr. Mala. Okey, uh, sila masuk. Saya nak bagi muka dimah sikit sementara tu. Hari ini kita akan bercakap tentang vaksin yang masih di dalam uh, kajian klinikal di Malaysia buat masa sekarang. Okey, so semua masuk dulu. Saya Dr. Mala. Pegawai Perubatan di Jabatan Kecemasan di sebuah hospital swasta di Lembah Kelang, iaitu di KL lah ya. So, hari ini saya dah banyak bersama dengan anda semua dalam siri bercakap tentang vaksin, vaksin COVID-19, pandemik COVID-19, jangkitan COVID-19. Hari ini kita berjumpa sekali lagi untuk kita sembang santai tentang vaksin COVID-19 yang mana yang masih di dalam kajian klinikal. Di Malaysia ini, alright. So kita tunggu sikit lagi rakan-rakan yang berjanji bersama dengan kita malam ni masuk. Uh, siapa yang masuk, tolong bagi saya reactions, tolong bagi saya komen. Siapa daripada negeri mana boleh uh, bagi tahu? Saya kadang-kadang nak tahu, tahu you all ni dari KL ke, dari Perak ke, dari Kota um, Kinabalu ke. Uh, semua, so uh, saya nak bagi buka di masjid sebelum saya jemput seorang tetamu istimewa uh, dalam sesi live saya hari ini. Sebelum tu saya nak kurangkan bunyi kipas rumah saya ni. Alright, okay. So hari ini saya nak terangkan kepada rakan rakan semua. Tentang uh, sesuatu yang dicanang-canang uh, kebelakangan ni ya uh, ramai yang digelar tikus makmal ramai yang dikata oh orang nak ambil vaksin yang masih dalam kajian klinikal, vaksin ini belum uh, dapat uh, authorization ataupun um, kelulusan ya. Uh, jadi ada sedikit kekeliruan. Uh, apabila saya tengok balik komen rakan-rakan netizen, memang ada segelintir kawan-kawan kita sebenarnya yang kurang faham vaksin. Yang kita nak bagi dekat rakyat Malaysia Yang sampai hari ini Yang menjadi begitu bersejarah Sebenarnya uh, Vaksin yang dah habis kajian clinical ke Yang masih dikaji Vaksin yang dah terbukti selamat ke Vaksin yang masih di develop Apa cerita sebenarnya Jadi kita kupas hari ini ya. Sebelum saya jemput tetamu kehormat kita hari ini Iaitu seorang sukarelawan uh, Vaksin yang masih dalam kajian clinical itself Saya nak bagi uh, Muka dimah sikit lah ya tentang uh, vaksin yang kita nak borak hari ni. Okey. Vaksin yang kita nak borak hari ni adalah daripada China. Kurang nampak terbaliklah ya. China. China. Tiga kali saya tulis ya. Vaksin ini daripada China, bukan US, bukan Belgium bukan Germany Vaksin ini kerana dia masih uh, di dalam development, dia belum ada nama yang glamour lagi. Maksudnya dia tak ada nama macam Sinovac, Coronavac. Ada uh, tak ada nama macam tu eh? Jadi nama dia Z mi Z eh, you all nampak terbalik tu. ZF2001 RBD dimer. Ni nama dia eh. RBD dimer. So ini nama dia. Uh, sebenarnya ini adalah satu, uh, ini adalah nama protein, adjuvant protein uh, yang ada pada virus coronavirus itu sendiri, ya. Uh, dan uh, vaksin ini sebenarnya di develop oleh uh, sebuah syarikat uh, bioteknologi di China yang bernama Anhui Zifei Longkem ya, dengan collaboration bersama Institute of Microbiology. Uh, Chinese Academy of Sciences ya yeah? uh, institute uh, perubatan uh, dan research di China lah. Alright. So, uh, nak mudahkan untuk korang faham eh, ini adalah satu vaksin iaitu yang kelima. Kelima ke ketiga oleh China yang masih di dalam kajian clinical. Vaksin ini hanya diberi kepada uh, sukarelawan buat masa sekarang ia tidak diberi secara komersial buat masa sekarang. Alright? Uh, untuk memberikan sedikit pendedahan, vaksin ini telah uh, melalui fasa pertama clinical trial yang mengambil 50 uh, sukarelawan di negara China itself. Uh, ketika fasa pertama itu uh, dalam 50 orang itu ada uh, sukarelawan berumur 18 hingga 59 tahun. Uh, dalam fasa pertama itu Uh, vaksin itu diberi dalam dos uh, low dose, moderate dose dan plus uh, sorry low dose, high dose dengan placebo group. Placebo tu maksudnya orang yang tak dapat uh, vaksin biasanya dia bagi macam air garam ataupun ubat lain dan sebagainya. Eh, just nak tengok apa reaksi orang yang dapat vaksin, apa reaksi orang yang tak dapat vaksin. Itu yang kita panggil randomized uh double blind randomized placebo controlled nanti saya terangkan bahagian tu ya so fasa pertama dah ada 50 orang try di China fasa kedua pula men, uh, 900 orang try di um, China juga ya di, di dalam China itself. Ada 900 orang try di China dan fasa ketiga barulah ia dibuat di luar uh, China yang uh, melibatkan lebih kurang 29,000 sukarelawan uh, merangkumi negara-negara seperti Malaysia, uh, Indonesia, uh, Uzbekistan, Ecuador dan juga Pakistan. Ada negara yang dah confirm, ada negara yang tengah borak-borak lagi tapi Malaysia 3,000 memang dah confirm. Jadi di dalam kajian klinikal ini, kita, um, kajian ini memerlukan sukarelawan daripada pelbagai umur 18 hingga 60 tahun. Ada juga 60 tahun dan ke atas Yang mereka kaji. Sebab itu Kalau kamu tengok dekat KKM tu Dia asyik cakap kita perlukan sukarelawan Berumur 60 tahun ke atas. Kita perlukan Sukarelawan 35 hingga 40 tahun Macam tu. Alright. Sebab dia Perlukan uh, demografi yang berbeza Dalam fasa ketiga clinical trial Supaya bila dia nak Roll out. Nak bagi secara commercial nanti Dia boleh bagi tahu. Oh umur Hang. Saya dah check. Saya dah try Umur hang. Saya dah try. Macam tu uh, Masalahnya dengan sukarelawan ni biar biasanya orang yang lebih kurang umur yang sama sahaja yang akan menjadi sukarelawan. Jadi ia agak menyukarkan. Alright. So ini adalah mukadimah untuk uh, vaksin uh, COVID-19 daripada China yang masih di dalam kajian klinikal di Malaysia. Alright, sekarang saya nak jemput Puan Nur Hafiza Mat Sobri yang juga seorang dietitian bertauliah di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia untuk bersama-sama kita dalam sesi live hari ini. Alright, so um, korang share sekejap video ni. Saya nak ajak uh, Fiza sekejap. Okey, jom Fiza masuk. So, sementara tu semua yang ada dalam ni tolong share video. Tolong komen, tolong tag kawan-kawan kamu, tolong tag makcik-pakcik dekat kawasan perumahan kamu Tolong tag kawan-kawan kamu supaya mereka semua tahu dan faham Vaksin mana yang telah lulus dan vaksin mana yang uh, masih di dalam kajian klinikal Hai Fiza Hai Assalamualaikum Okay, so semua jawab salam uh, Fiza ya Hai-hai semua, you all nampak ke I dekat sini? Nampak cantik Oh dia nampak bila nampak guna ni. phone ya Allah segala jerawat nampak Kalau guna laptop tak nampak Okay Fiza, so I dah bagi muka dimas sikit dekat viewers kita hari hmm. ni uh, Kita dah masuk 1.1000 viewers uh, Kita nak oh. terangkan hari ni Vaksin mana yang telah diluluskan telah habis clinical trial, telah terbukti selamat. Uh, saya dah terangkan dalam beberapa siri live sebelum ni. So saya tak nak confuse kan. Dalam sesi ini, kita hanya bercakap dan berbincang tentang vaksin yang masih dalam kajian clinical di Malaysia. Okay, jom Fiza. Kita borak. Hai-hai semua. Ha. Okay, sebenarnya kita join venture dengan Dr. Mala pada malam ini sebab kita nampak macam ramai sangat yang suka nak mix up sukarelawan yang terima uh, vaksin trial ni dengan vaksin yang bakal mula diberi esok. So kita nak clear the air pada malam ini apa maksudnya sukarelawan vaksin dan apa maksud vaksin yang akan diterima pada mulai esok. Ha, so uh, ini adalah banyak sentimen-sentimen yang apa anti-vax terutamanya tengah main-main nak menakutkan masyarakat yang kita ni adalah tikus makmal, tikus makmal, tikus makmal. Okey, sini saya nak terus terang cakap. Okey, saya adalah antara salah satu 3000 sukarelawan vaksin di Malaysia. Alright. So nama dia dah sukarelawan. Okey, nama pun sukarelawan. So it's a volunteer work tak ada orang paksa kita nak pergi ambil so, apa ataupun uh, terlibat dengan vaksin trial ini. Ya, yeah? nama pun sukarelawan. Kalau anda dah bagi nama, anda secara sukarelawan, secara volunteer join dalam kajian ini. Itu nombor satu. Tak ada apa nama istilah tikus makmal. Tikus makmal tu dipaksa ini anda suka rela volunteer nak jadi apa kajian ni okey yang kedua seperti mana yang Dr Mala dah ceritakan ini adalah phase 3 okey phase 3 ya phase 3 bukan preclinical so dekat dalam kajian klinikal ni ada sebenarnya ada 5 fasa preclinical yang ini yang dekat tikus makmal ni preclinical mm -hmm. yang menggunakan uh, haiwan yang menginfeksi dekat haiwan keselamatan dekat haiwan lepas ni barulah dia pergi ke fasa satu fasa satu ni melibatkan dalam kuantiti orang yang sedikit macam yang doktor malah kata 90 orang tapi itu dekat China sahaja hai semua fasa tu barang orang. hai hai ha 50 orang sahaja fasa kedua dah up sikit kepada berapa orang tadi dah tak ingat dah. Berapa orang? 900. 900 tapi itu masih lagi dalam negara China tak keluar lagi daripada negara China tu sendiri. Now fasa ketiga baru ia akan keluar daripada China dan mula test kepada orang lain selain daripada rakyat China tu sendiri. Ha, kita tak boleh nak anggap kalau it works for the Chinese, tak semestinya it will work for us sebab kita ni genetik berbeza and apa measurement berbeza. Kita mungkin lebih rendah, lebih putih cewa. Apa nama? <laughs> lebih gemuk. Kita have a lot of background. We have a lot of background. Kita bukan sama dengan Chinese. Bukan satu keluarga sama dengan Chinese. Yeah. So apa Jadi, nama kita anda, kena bebeza yes, environment, Geogramms. Yes, geography mm -hmm. everything tu akan ambil consideration masa nak test ni. So mm -hmm. kita kena anggap a uh, testing dekat luar negara China ni adalah untuk make sure it suited for all. That's why bukan satu negara, banyak-banyak negara yang join untuk kajian mm -hmm. fasa ketiga ni. Okay, Continue kejauhan. continue. Ah, alright. <laughs> Lebih putih. Ya, yeah, orang kita kan suka je asyik nak cari benda-benda, nak memutihkan diri sendiri kan? Okay. So, mengenai sukarelawan vaksin ini, macam yang Dr. Mala dah cerita pada awal-awal, ini adalah sejenis vaksin yang lain daripada vaksin yang telah diterima, yang telah mendarat pada pagi ini. Okay. So, apa vaksin yang telah mendarat, vaksin Pfizer itu adalah berdasarkan kepada mRNA. Kalau tak faham lagi please tengok balik live Dr. Mala yang sebelum-sebelum ini untuk apa uh, uh, apa faham apa itu mRNA. Bukan saya Dr. Mala, kalau tak silap Dr. Nini pun apa dah uh, Dr. Shiny pun dah explain macam-macam dah explain. Alright? Mm -hmm. Tapi untuk eh, apa a uh, vaccine trial yang datang ini dia mengambil uh, apa nama a different approach untuk Me, apa melemahkan virus ni dengan cara masukkan virus yang telah lemah dalam badan. Uh, that's why they have to apa test it out. It's not the same as Pfizer at all. So ada yang asyik cakap yang tentang Dr Rowland, Dr Rowland, Dr Rowland statement. Okay, ini saya nak apa uh, cakap ni. Uh, and tu kita dah banyak kali debunk. Bukan sahaja okay. kita tetapi KKM, Medical Midbuster, beramai orang dah debunk Dr Rowland punya statement. Okay. Mm -hmm they did, he did not say the whole story. Okay, please refer kepada orang yang betul-betul merawat COVID-19. Bukan seorang doktor yang duduk dekat belakang. Saya tak menyatakan dia adalah doktor yang jahat ke dah. Dia masih lagi doktor yang baik. Cuma bukan doktor yang merawat COVID-19. Please get your facts straight. Okay. Now kita masuk kepada sukarelawan. Alright, rasa macam ada banyak soalan yang Dr. Malan, nak tanya dekat saya Saya dah berdebar-debar Saya pun sebenarnya absorb daripada Fizah lah Sebab uh, saya tak pernah join mana-mana clinical trial dalam hidup saya buat masa sekarang Selalunya sebab uh, berat saya dan BP saya selalu saya di reject So lama-lama uh, <laughs> saya nak dengung darah pun dia orang tak bagi sebab saya memang naturally ada low BP lah sampai kalau saya pregnant stuffness pun takut tengok saya sebab BP saya low sangat. So oleh sebab tu saya selalu di reject jadi lama-lama saya malah nak apply dah. Dan uh, <laughs> saya untuk vaksin ni pun memang uh, saya tidak berniat untuk jadi sukarelawan sebab saya tamak. Saya dah bagi tahu dekat live sebelum ni sebab saya takut saya dapat plus saya nak vaksin. So sebab tu saya tak uh, saya tak masuk mana-mana clinical trial jadi saya nak dengar daripada uh sukarelawan sendiri apa uh, journey visa apa perasaan visa apa yang uh, you all go through sebab kami yang bakal terima vaksin beza dia kita akan ambil dos pertama balik rumah kerja macam saya lepas vaksin kerja jelah macam biasa tak ada cuti apa ambil uh, 21 hari ambil vaksin kedua dan settle tapi visa bukan macam tu kan kamu kena ambil swab kena ambil blood test kena ambil antibody uh, titer dan semua tu kan so jom ceritakan dekat kami visa Alright, so sebenarnya nak jadi sukarelawan ni bukan senang Okay, saya nak jadi sukarelawan terus je pergi uh, daftar sukarelawan No, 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 no uh, Masa nak daftar untuk sukarelawan Kita contact yang salah satu daripada nombor CRC yang telah diberi Okay Yang kedua yang saya fahamkan Mereka akan tengok sama ada biodemografi anda Dah sampai uh, cukup ke tak? Uh, contoh, macam saya 30 in my 30s mereka dah cukup tak orang apa uh, wanita uh, Melayu 30-an dalam trial? Dah cukup okay, ke tak? Faham. Ha, faham. kalau tak cukup baru boleh ambil saya sebagai sukarelawan. Tapi kalau dah cukup, saya tak boleh masuk walaupun 3000 tu tak cukup lagi sebab mereka bahagikan faham. mengikut kepada Etnik group, mengikut kepada apa nama tu? Ah uh, umur Uh, so, mereka nak pastikan setiap umur etnik tu ada dekat dalam sukarelawan tu So, yang pertama akan bandingkan sama ada saya punya background ni Dah cukup ke ataupun tidak, okay uh, Dah tak cukup lagi boleh masuk Yang kedua, saya kena melepasi ujian darah uh -huh. Untuk membuktikan saya ni sehat Okay dia ada masalah kesihatan seperti yang sini, macam diabetes, darah tinggi tu dan saya kena ambil swab test untuk buktikan saya sekarang tidak ada covid. Ah hmm. tak boleh nak cakap uh, apa saya pernah ada covid ke tak pernah ke kalau pernah ada tak boleh join. Ah kalau pernah dijangkiti, tak tiga pernah tiga saya bulan lepas pun tak boleh. Tak boleh. Ah okay. ha. sebab ini adalah jenis inactivated virus. Betul. Kita takut the second time around akan lagi teruk ah, We do not want to take apa nama uh, Apa nama risk Untuk apa nama inject Anything ni kepada orang yang apa ada Benar kena Covid okay, So itu nombor satu saya betulkan sikit hmm. je. Vaksin yang Pfizer ambil dalam uh, dalam sukarela ni dia menggunakan sub unit protein. Maksudnya dia tak hmm. ambil seluruh virus tu dan bagi tak. dekat sukarelawan. Dia hanya ambil satu bahagian protein virus itu uh, yang boleh memberikan gambaran keseluruhan virus di dalam badan seseorang. Kita panggil sub unit yes. protein dan uh, Aha, dia protein dia sure. menggunakan, uh, lepas tu dia gunakan kaedah uh, biasa kaedah tradisional untuk mencipta vaksin dan dia cucuk dia dalam badan untuk mencipta neutralizing antibody kita panggil ya iaitu antibody yeah. untuk lawan protein daripada yeah. coronavirus tu tadi ya so dia bukan virus yang dilemahkan dia hanyalah satu bahagian ni eh? macam kalau satu kereta tu dia bagi tayar je Kalau satu rangka manusia tu dia bagi kaki je, ha, ha, saya bagi kaki Hang belajar lah macam mana nak tendang kaki ni eh? esok bila pergi betul-betul taekwondo punya Apa muscle tu dan you boleh tahu macam mana nak tendang musuh macam tu, so dia bagi satu bahagian dan uh, dia suruh badan untuk uh, dia akan tengok macam mana antibody diproduce untuk lawan protein tersebut. Alright? Okay, go yeah, ahead Izzah. Betul. Sorry, kacau. Alright. Betul-betul, uh, apa so lepas uh, melepasi ujian darah, melepasi ujian swab baru dipanggil untuk first screening. Ada screening okay. lagi. So screening tu sebenarnya screen lagi dekat apa list tu dia screen apa nama berat, tinggi, blood pressure, heart rate, UPT apa macam sama dada a uh, mm. mengandungkan atau tidak dan sekali lagi mereka akan stress. Adakah anda pregnant ataupun plan untuk pregnant in one year? Adakah anda breastfeeding? Adakah anda ada ambil ubat benda lain? Adakah anda nak buat surgery sebelum ataupun selepas? Adakah anda, apa nama, uh, ambil steroid? So, macam-macam mereka tanya sebab they only want the fetus. Tak nak ada sesiapa yang sakit ataupun ada underlying disease untuk masuk dalam uh, sukarelawan vaksin ini. Okay? And now, Selepas tu barulah kita dapat suntikan. Now ramai yang tanya apakah perbezaan apa vaksin trial sukarelawan ni dengan vaksin yang kita terima. Now kenapa sukarelawan vaksin ini apa um, sebenarnya saya sedih juga bila jadi sukarelawan vaksin ni kita tak boleh nak terima vaksin yang dah datang. So you please, saya mengharapkan herd immunity daripada you all ni sebab saya tidak dibenarkan untuk ambil vaksin Pfizer yang baru sampai ini sebab kita tak nak vaksin Pfizer kacau uh, kalau ada apa-apa result daripada vaksin uh, trial ini. So saya tidak dibenarkan untuk ambil apa nama uh, vaksin Pfizer ini bila jadi sukarelawan vaksin selama setahun. Ah, uh, sebab hmm. dia nak tengok apa efek kepada vaksin ni. So bila dah jadi sukarelawan waktu cucuk kita ada 50% kemungkinan akan dapat vaksin, 50% kemungkinan akan dapat placebo. Placebo ni adalah sesuatu yang rupa sama dengan vaksin tetapi bukan vaksin. Dia tidak ada apa-apa yang ada dekat dalam vaksin sama dengan placebo tu. Ini kenapa kita bagi placebo, 50% placebo, 50% vaksin Sebab kita nak hapuskan yang kita panggil placebo effect Alright, badan kita ni our mind is very strong. Apa yang kita fikir boleh terjadi dekat badan. Alright, Con kita ambil contoh-contoh apa yang uh, dalam kes-kes lain. Uh, contoh seorang itu nak sangat mengandung. Okay. Uh, dia rasa okay uh, the apa period is a bit late. So automatic dia ingat dia mengandung. Okay. Bila dia ingat mengandung, dia percaya sangat dia mengandung Sampai dia sendiri ada muntah-muntah Dia rasa loya, kurang selera makan Sebab dia percaya sangat dia mengandung Sehingga UPT pun boleh positif Tapi sebenarnya tidak mengandung Sebab the mind is so strong It affects your physical activity That's why apa nama orang kata the heart and the head Apa, yeah. uh, bergabung yeah. uh, What you feel in your heart We will see in your head and the head will Mental affect the whole body. very important. Yes. Mental health can affect your whole body. Uh, yes. Okay. So, apa nama, that's why kita nak uh, apa tolak placebo effect ni. That's why 50% akan dapat vaksin, 50% akan dapat placebo. Dan tak ada seorang pun, 3,000 sukarelawan akan tahu mereka dapat ke tidak vaksin yes. ataupun placebo. Yes. So, bila ada orang up status cakap saya ada side effect daripada cucuk vaksin waktu jadi sukarelawan mana dia tahu dia dapat vaksin ke placebo Ye. tak ada seorang pun akan tahu doktor yang cucuk tu pun takkan tahu penyelidik pun takkan tahu bila dah akhir setahun barulah mereka akan unblind maksudnya barulah mereka bagi tahu okey kod uh, number ya cucuk uh, apa 0001 adalah vaksin kos kos dua adalah placebo bila dah habis eh yes, tak apa tak ada dia nak bagi tahu waktu tengah aa, apa nama sukarelawan ni mereka bagi tahu oh you got the vaccine you got the placebo no bila dah habis semua bila dah settle semua dah kumpul data barulah dia akan bagi tahu dapat placebo ke vaksin tapi walaupun anda dapat vaksin ke placebo kita masih lagi kena buat satu diary hmm. untuk 7 hari nak menyatakan apa-apa side effect yang kita alami uh -huh. ah, So side effect ni dia dah cakap daripada Merah dekat injection site ke Apa nama, uh, fatigue tu ke penatan ke pening ke muntah ke semua uh -huh. Semua, apa nama ada uh, effect uh, Kena tulis kat dalam diary tu In fact, uh -huh. mereka cakap dalam kita punya briefing uh -huh. Kalau accident pun sila lah tulis dekat dalam kena. apa uh, apa buku side effect diary tu sebab dia takut okay. accident tu ada berkaitan dengan side effect ada berkaitan dengan vaksin uh, so betul. semua kena tulis betul kan ah. yes kita terpatah hmm. kaki ke kita accident ke uh, hmm. apa lagi macam-macam uh, tapi kena tulis dekat dalam we have hmm. to ask apa we have to measure kita kena ambil suhu badan sendiri setiap hari pada masa yang sama saya siap dapat uh, temp, apa uh, termometer free ah, lagi uh, untuk dia. Yeah. check sendiri. Ha, siapa kena termometer free nak dapat, check tau. Tahu. Kita dapat termometer free gitu. termometer <laughs> <laughs> je tapi sebab kita kena buat homework tau. Saya kena check suhu badan saya setiap hari pada masa yang sama just apa nak tengok ada side effect seperti fever ke ataupun tidak. Dan jika adi saya adi rasa tak sihat. Uh -huh. Sorry, dapat continue continue. Uh, jika saya rasa tak sihat, saya terus dia kena ambil temperature dan tulis temperature saya pada masa tu. So memang banyak benda yang saya kena buat. Bukan setelah dah cucuk balik rumah relax. Tak. Saya kena isi diary. Diary tu um dia rupa macam ni. Saya tak boleh nak tunjuk semua. Boleh nampak ke? Ha. Ah, ini adalah diarynya. Ah tak boleh oh, tunjuk okay, semua. Ha ah, okay. Setakat so, tak Mula, boleh nak saya. Yes. Dia dipanggil dia kad diary pemerhatian selepas vaksinasi. Okay. Tapi kan Fiza, dia macam ada restriction tak? Ada tak dia bagi macam uh, tak boleh makan durian, tak boleh makan petai? No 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 no. Dia kata go on your life as usual. Cuma apa, apa nama? Ha, apa kalau sakit perlu ambil ubat ke apa? Sila bagi tahu. Dia ada tiga stage mm -hmm. uh, of, uh, yang kita sakit. Uh, contoh saya rasa demam. Bila saya rasa demam. Uh, dia ada bagi tahu adakah demam tu kita ambil rawatan ke tak ataupun sekadar tidur dan adakah rawatan rawatan tu menyebabkan ubat dan adakah rawatan tu menyebabkan kita masuk hospital ke ataupun tidak ah okay, uh, okay. so apa ah uh, so, itu yang um, uh, dia kena bagi tahu kita tahap kesakitan tu kita macam mana okey ah uh, okey ah <coughs> uh, apa nama Uh, okay, saya dah hilang. Tadi ada satu soalan yang saya nak jawab tu <laughs> Okay, apa dia? Saya biasa saya ambil telefon my mum So saya akan baca komen dekat sini sebab senang sikit Alright, tapi, uh, antara soalan dia, dia tanya dekat sini Fiza ada seorang bertanya dekat atas tadi uh, Adakah protein yang disuntik daripada vaksin tersebut Sebenarnya dah ada dalam badan kita Saya tak ingat nama dia, saya dah scroll ke bawah ya, daripada Eddie. BB ya. Uh, saya nak jawab kalau protein tu dah ada dalam badan kita maka tak perlulah kita cucuk balik kan. Itu jawab, soalan soal, jawapan pertama. Jawapan kedua protein ini diambil daripada virus coronavirus tu. Dia nak memberikan kita gambaran macam mana musuh kita, apa rupa musuh kita. Ya kita nampak dekat uh, berita kita nampak dekat Facebook KKM apa semua kan kita nampak macam tu tapi sebenarnya benda tu bawah mikroskop dalam darah kita baru badan kita kenal ya jadi uh, protein yang disuntik melalui vaksin ini sebenarnya memanglah tak ada dalam badan kita ia daripada coronavirus uh, Okay saya nak tanya Fiza sebenarnya uh, so ya Fiza kata ambil vaksin 7 hari tulis diary. Uh, second dose bila visa? Ah uh, dia bagi ni nak 2 weeks. Dalam dulu. Oh. Tu. Okay, So lepas lepas uh, submit diary tu baru dia bagi tarikh untuk submit second diary. dose. Ya, yeah, uh -huh. dia check balik are we okay ke ataupun tidak. Kalau dalam diary tu kita ada apa-apa sakit yang menunjukkan kita ni mungkin ada tindak balas yang tak baik, ah mm -hmm. uh, yang tindak balas yang tak baik, dia akan stop kita daripada teruskan dekat dalam sukarelawan ni. Dia tak nak riskan kita dapat apa-apa uh, efek kesihatan yang lebih teruk So akan stop, okay uh, anda telah dikeluarkan daripada uh, yeah. Apa study ini sebab mungkin ada tak selamat uh, okay. okay, so alright uh, Jadi uh, daripada 3000 sukarelawan yang mula-mula setuju untuk masuk ke dalam program uh, Kajian klinikal ni Mereka boleh keluar pada bila-bila masa secara sukarela yeah. juga kan Ya, yes. yes. dah nama yes. sukarelawan, tiada mm -hmm. paksaan. Anda yes. masuk secara sukarela sukarelawan, eh, sukarelawan. <laughs> sukarela. Dan jika anda mm -hmm. nak keluar pun secara sukarela sukarelawan. Katakanlah saya dengki sangat dengan Dr. Mala dapat apa injection Pfizer ni. Saya dah tak sabar dah sangat nak dapat injection. <laughs> saya boleh kata "Okey, saya tak nak teruskan dalam kajian ini sebab saya sendiri nak dapatkan vaksin Pfizer tu." So saya tak nak mm -hmm. Haa, ah, okay Alright, so itu apa Secara sukarela uh, Sukarela, ha, huh, masuk dan secara Sukarela keluar, tak ada Paksaan, okay, okay. Saya nak ulang balik Tikus yeah. makmal tu adalah Preclinical phase ataupun yes. Praclinical, fasa Praclinical Bila dah masuk fasa satu Dua dan tiga yes. Itu yeah. adalah Sukarelawan dan sudah dibuktikan selamat. Yes. Dibuktikan yeah. selamat untuk manusia cuma sama ada si, apa dalam kuantiti yang sikit ataupun okay. ramai sama ada yeah. di dalam negara yang membuat vaksin tu ataupun di luar negara yang membuat vaksin. So sekarang yeah. kita dalam fasa untuk testing lebih ramai, lebih ramai, lebih ramai, lebih ramai. Ha, yes. okay. So jangan-janganlah cakap saya ni tikus makmal. Terasa saya tahu. Janganlah yeah. cakap saya tikus makmal. Saya adalah sukarelawan vaksin and I'm damn proud of it Alright So uh, saya sekali lagi nak nasihatkan, nak seru kepada seluruh rakan-rakan, kawan-kawan uh, Rakyat Malaysia di luar sana Kebanyakan, negara kita adalah negara majoriti Islam kan so macam Fiza she's also a female muslim ya kenapa kamu nak panggil saudara seagama kamu dengan nama-nama sebegitu kalau kamu tak percaya terhadap ikhtiar yang Fiza ambil ni apa kata kamu doakan untuk dia kan lebih baik tu sama juga untuk Betul. orang lain aa, dalam agama yang lain. Ya. Saya beragama Hindu sebenarnya dan saya membesar memang dalam multiracial punya environment. Eh. Jadi saya pun rasa benda yang sama. Kadang-kadang kalau saya tak percaya benda tu, saya aa, doakan sahaja. Kalau saya salah, Biarlah mata saya terbuka. Kalau kamu salah, semoga kamu terselamat daripada, uh, you know, kecelakaan itu. As simple as that. Kenapa kita nak sumpah seranah one, uh, one another? Kenapa kita nak marah-marah, ya? Yang anti-vax nak marah dekat pro-vax, yang pro-vax, you know, tak, tak nak macam tu. Kita dalam satu peperangan sekarang, kita ada musuh yang lain, kita semua yang kena bergandik bahu. Jadi saya minta tolong, kalau kamu tak percaya, kamu tak nak jadi sukarelawan uh, kajian klinikal ini, atau mana-mana kajian teknikal yang lain, tolonglah jangan panggil ahli-ahli uh, yang sekarang ini, mem, me, apa ini berbakti kepada sains. Orang-orang ya. uh, seperti Visa dan 2,999 kawan Visa di Malaysia sahaja dan uh, 29,000 di seluruh negara sebenarnya di Pakistan, Uzbekistan, Indonesia dan sebagainya. Mereka semua ini sebenarnya berbakti kepada sains. Apa yang mereka buat hari ni ya, akan dicatat dalam buku Berjaya ke tak berjaya ke, mereka seperti askar sebenarnya Alright so please spread love Orang yang follow page saya, yeah. orang yang bersama dengan saya Dengan Fiza, kita semua dah tahu, kita dah cerita pasal mental health Tolonglah doakan, to, tak kira lah saya tak nak bercerita pasal politik Saya tak nak bercerita pasal racial religion Saya nak bercerita pasal let's do this together hanya yeah. orang yang kerja di hospital sahaja hanya orang yang handle antara mati dan hidup sahaja yang tahu ketika nyawa kamu kritikal ya yeah. ketika kamu di red zone bila kami gunting baju kamu buka suar kamu kamu kami buat semua tak ada bangsa tak ada agama yes. tak ada jantina tak pernah bila kita nak merawat pesakit kita akan tanya You daripada politik mana You ada datuk ke? No, we tak pernah no. tanya We will always treat you Kenapa saya, apa nama uh, Saya yakin Because if anything goes wrong If I, apa, am unhealthy, if I am unwell Saya tahu saya bawah pemerhatian team yang sangat bagus yes. So katakan I have a very bad reaction kepada apa Uh, Plasibo ataupun vaksin yang saya terima Katakan saya ada anaphylactic shock ke apa ke Tapi saya berada di hadapan Di bawah pemantauan tim kesihatan Yang confirm akan merawat saya Sebaik mana yang mungkin Yes Jadi Dia akan buat sebaik Apa uh, Beri rawatan yang sebaik So that's why I trust them I trust yes. them Okay, kita, yeah. apa, mereka lah yang merawat saya Mereka lah yang bakal untuk menyelamatkan nyawa saya So kalau apa yang saya buat ini dapat memberi informasi kepada orang lain Walaupun apa uh, nak cakap macam mana Kalau ada efek ataupun ada information yang saya dapat beri Dekat dalam vaccine trial ini Confirm ia akan memberi manfaat kepada orang lain yang tak dapat jadi sukarelawan Yes. yes, so apa if uh, kepada orang sehat pun ada masalah, then maybe uh, vaksin ini tak akan melepas kepada fasa keempat. Yes maybe. betul. Yes, yeah. but we Sorry. need that information. But we need that information. Okay, so Sorry. jangan na uh, apa nama um, kita panggil just. Itulah, saya memang terasa bila orang asyik kata tikus makmal Tikus makmal no I am, not, IM, not apa tikus perasaan, makmal I am Apa perasaan tu Fiza, bila nampak komen dekat page KKM Nampak orang, nampak komen yang kata tikus makmal, tikus makmal ni Apa perasaan Fiza dan rakan-rakan Fiza, you all ada telegram Sembukan, apa yeah. perasaan yang you all share sebenarnya uh, Tak sebab, I rasa Kita masuk ni secara sukarelawan, bukan paksaan Okay Kita sendiri dah dengan volunteer nak masuk buat kerja amal. This is a form of kerja amal. It's not suicide. Kita adalah untuk membuat kerja amal untuk mendapat apa satu apa nama tu a uh, Uh, apa uh, kita panggil satu cara untuk Perikilah. mengatasi covid-19 ni i want the world to become a better place saya nak keadaan dunia ini keadaan malaysia keadaan keluarga saya keadaan semua orang untuk kembali kepada zaman di mana covid ini tak ada and kalau itulah apa peranan yang saya boleh buat selain daripada membantu rakan-rakan apa petugas kesihatan saya yang lain apa lagi saya buatlah why not Okay. Okay. apa Sebab yang buat apa untuk jadi sukarelawan tu apa yang apa, apa yang terdetik apa yang apa yang kata aku nak try lah benda ni apa tu apa nama uh, terus terang saya cakap saya nak berbakti kepada negara hmm. memang it feel, apa memang uh, you rasa macam bodahlah yalah tapi seriously saya nak berbakti kepada negara i'm a healthcare professional myself walaupun yeah. saya tak berada di depan barisan lah, apa um menyelamatkan nyawa macam apa doktor mala dekat emergency department ICU semua tu but i have been dekat pusat kuarantin rendah maeps. saya yes, pernah saya bertugas dekat sana saya pernah melihat keadaan dengar, sana. Uh, dengar cerita visa every day saya pernah dekat situ dan waktu tu tidak seramai seperti sekarang dekat sana. So uh, masa, uh, masa tu dan saya sedang cuti belajar tau. Sebenarnya mm -hmm. saya tak wajib untuk kembali bertugas. Saya tak wajib pun nak buat sukarelawan ni tapi saya sendiri uh, apa nama uh, nak bertugas. Saya sendiri nak membantu sebab I feel apa wrong that I am not doing something for Malaysia. If tengah I cannot do so Yang muda-muda muda dekat luar <laughs> sana Yang masih tengah mencari your pathway uh, This is actually one of the Apa ni orang kata eh, ya, Kalau you ada passion kan Bila kita umur 18, 20 tahun, 25 tahun tu Kita nak buat something kan Ini sebenarnya kalau you all follow uh, Fiza eh, sebenarnya Fiza is a dietitian she's a certified dietitian uh, senior dietitian dekat Kementerian Kesihatan Malaysia uh, Fiza ada page Facebook dia sendiri dia banyak bercerita tentang picky eater parenting <laughs> macam mana nak handle tantrum children saya banyak belajar daripada Fiza uh, saya lagi suka tengok website Fiza sebenarnya you all boleh pergi juga uh, she has very good uh, content uh, so uh, very inspiring actually ya yeah. orang macam ni ya yeah. she is she's a young mother ada dua orang anak dan dia sanggup buat benda macam ni uh, saya agak malu sikit lah dengan you ya yeah. fizah minta maaf <laughs> saya Agak self, uh, saya agak Apa ni orang kata, pentingkan diri sendiri uh, Saya tak sanggup sebab saya kerja dekat Emergency department, so saya tahu risiko saya Tinggi sebenarnya, sangat-sangat tinggi Saya ada anak kecil, saya ada Ibu-ibu mertua yang berumur Parents uh, mertua yang berumur Dan patient saya sendiri, so saya agak Um tamak yang saya nak vaksin betul-betul. Aku tak nak placebo-placebo ni. Alright, jadi okay. Dengan ambil vaksin betul-betul, you are protecting more than not apa vaccinating yourself. You are able to protect more than daripada vaksin. Macam saya, kalau hmm. saya tak jadi sukarelawan ni, saya mungkin akan nak ambil apa vaksin tu dan saya punya vaksin spot tu saya akan ambil daripada hmm. orang lain. So bila saya jadi sukarelawan ni, vaksin yeah. spot saya sebab saya apa layak untuk terima vaksin at least in the third phase. Uh, saya dapat beri kepada orang lain At least orang lain pun dapat spot vaksin saya juga. So win-win situation yes. Kalau Ada saya dari yang suka lawan daripada yes. Yes. Uh -huh. Ada soalan daripada Puan Siti Salwa So dia tanya uh -huh. so, Puan Hafizah dah selesai ambil vaksin ke? Oh no no Belum lagi Kita tak selesai lagi proses uh, Vaccination trial Sebab uh -huh. uh, Sebenarnya satu tahun Daripada Hari disuntik So kalau saya suntik minggu lepas Ia adalah setahun daripada hari yang saya suntik Suntikan pertama pada minggu pertama Suntikan kedua 14 hari selepas suntikan pertama Lepas tu okay. dia akan go so, on tengok Fiza dah habis dua-dua tu? Baru yang first kan? So dapat. yang 14 hari hmm. empat tu belum lagi lah Belum lagi Lepas tu monitoring dia untuk satu tahun akan datang per kan? Setahun ah, tu sebab setahun saya tak boleh nak ambil Apa-apa vaksin? Apa-apa vaksin? Termasuk pneumonia, termasuk apa nama Apa-apa, uh, wow, semua saya tak boleh Oh, hepatitis all. B, semua saya, tak boleh lah Oh, saya tak boleh ambil oh, Life oh. semua saya tak boleh ambil Sebab nanti akan mengacau Apa nama kesan kepada vaksin dalam trial ni So, I, eh, apa saya sebenarnya sedang Apa nama, uh, what do you call it? Uh, at risk, saya sebenarnya merisikokan diri sendiri Daripada okay. benda yang confirm untuk sesuatu yang Harap-harap dapat membantu Alright, Saya, kami semua doakan semua urusan kamu dipermudahkan uh, Semoga semuanya uh, habis dengan baik uh, Semoga kamu uh, hadapi the, the minimal side effects as possible uh, hmm. Ada soalan sikit lagi daripada Rudy hmm. Kadir. Placebo tu apa hmm. doktor? Okay, uh, ujian klinikal yang um, Puan Fizah tengah go through sekarang Adalah apa yang kita panggil Randomized Double Blinded Placebo Controlled Clinical Trial Randomize tu maksudnya uh, secara rawak. rawak kita tak tahu siapa yang dapat mana so kita ada 3000 orang separuh kat KL, separuh kat Sungai Petani ada dekat Ampang ada dekat Sungai Buloh dia rawak yang kita tahu 50% dapat vaksin 50% tak dapat vaksin uh, 50% yang dapat vaksin ni yang vaksin yang kita nak kaji ni lah eh So dah kalau 3,000 orang tu seribu setengah akan betul-betul dapat vaksin Seribu setengah lagi ni dia bagi air je Air ke vitamin ke apa-apalah dicucuk lah something ya eh, yang bukan vaksin Okay ini yang placebo Ya eh, ni maksudnya olok-olok Placebo ni olok-olok hmm. eh uh, Anak minta it's coklat, it's uh, it's coklat. It's uh, it's anak, it's minta kok tapi it's korang bagi air tu. Ha macam tulah ya. dia olok-olok anak minta handler plus hang bagi air dia ha. dia rupa sama tapi inti dia tak sama. Ha yes. kita tak so, nak ada passive look. Yes, jadi Aa. 50% akan dapat vaksin, 50% akan olok-olok dapat vaksin. Kesemua 100% ini ingat dia dapat vaksin. Jadi daripada 100% tu kita akan tengok berapa ramai yang demam. Contohnya dekat sini ada dua orang demam. Dekat sini ada dua orang demam. Jadi kita akan mula fikir demam ni disebabkan oleh vaksin ke? Kalau dia tak vaksin dia akan demam tak? Apa tu kita tengok, oh yang dekat sini demam sebab denggi Yang seorang lagi ni demam sebab hmm, dia mandi hujan, whatever lah dia demam ada sebab lah Yang dua orang lagi ni memang tak ada sebab dia demam, Okey, ini demam sebab vaksin ha, Macam tu, itu itu yang kita panggil randomized double blind placebo control trial So placebo tu orang yang tak dapat vaksin ni memainkan peranan yang penting Dalam ujian klinikal itu menentukan apa kesan sampingan yang perlu, yang kritikal yang sangat signifikan di dalam kajian ini ya. Eh. Jadi yeah. orang yang dapat placebo tu sebenarnya dia juga uh, banyak uh, berbakti kepada kajian ini itu, dia juga banyak contribution dia sebenarnya eh. So saya harap yeah. kita dah jawab. Ada soalan satu soalan yang Aina jawab daripada Adam okay. Binesh, uh, let's so. say lepas volunteer dah dapat vaksin ataupun placebo and one or any of you dapat any side effects due to the test. Adakah KKM akan transparent dalam berkongsi maklumat ini kepada publik and also will KKM let us know how it is being treated mohon pencerahan ya yeah? thank you. Alright. So dekat dalam ini side effects akan diberitahu tetapi dia akan dia di report bukan uh, macam seorang-seorang macam individu A dapat dia, dia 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 tak. Dia akan report secara collectively. Uh, dia akan Situ? report contoh dan 30 3000 orang dia akan bagi tahu 100 orang dapat apa, fever dan 100 orang tu daripada mana daripada mana itu cara yang dia akan report dan dia akan report dengan lebih uh, terperinci sebab sebab kenapa demam dan adakah dia me, uh, perlukan rawatan ke atau tidak uh, dia tak akan bagi tahu demam tu kita rawat dengan bagi PCM demam tu kita rawat dengan suruh dia mandi sejuk tak dia takkan cakap macam tu dia akan cakap apa uh, demam uh, sebab apa dalam kategori mana placebo ke vaksin dan sama ada dia apa nama perlu rawatan ke ataupun tidak That's why But don't worry If anything Sebab itu yang saya kata If anything goes wrong If anything I feel unwell Saya ni bawah pemerhatian tim kesihatan yang terbaik So that's why saya tak risau uh, Okay Apa uh, nama ada juga yang Bagaimana jika yang demam tu disebabkan plasibo bukan vaksin Sebab tiada siapa yang tahu dia dapat vaksin ataupun plasibo Yes itulah okay. sebabnya kita kena ada vaksin atau plasibo Kita nak betul-betul pastikan demam dia adakah disebabkan vaksin Kalau orang tu demam bila ambil plasibo maknanya it's not the vaccine's fault Itu adalah sebab yang lain Kita okay. nak tahu betul-betul sama ada demam tu disebabkan oleh vaksin Ataupun demam tu disebabkan yeah. oleh benda lain Ya yeah, okay. itu sebab kena ada plasibo saya bagi contoh. Uh, okay. Saya first time nak masak sambal ikan. Okay, sambal ikan saya ni sedap dan pedas. Okay, saya nak tahu betul-betul awak Sambal ikan saya ni sedap ke tak bila saya bagi suami saya makan, saya tak cakap kat dia saya masak ke mak saya masak. Sebab kalau dia tahu saya masak mesti dia kata tak sedap. Jadinya kita placebo kan dia. Kita tak bagi tahu makan dulu sekarang cepat sedap ke tak sedap. Okey, kalau dia kata lepas dia kata sedap, ataupun tak sedap baru kita bagi tahu dia. So mental health ni penting tau. Sebab tu dia tak bagi tahu awak dapat placebo ke awak dapat vaksin. Dia tak bagi tahu dulu. Okey jadi segala yang macam Puan Fiza cakap tadi ada demam, sakit badan, sakit kepala, tak dapat tidur, rasa stres, rasa sakit badan. Jadi dia akan tengok orang ni demam dia ambil vaksin ke tidak? Orang ni demam dia uh, ambil vaksin ke tidak? Orang ni tak dapat tidur. Orang ni apa? Faham tak dia akan relatekan dengan Uh, pengambilan vaksin itu. Jadi dia akan tengok okey contohnya kumpulan uh, 1500 yang ambil vaksin uh, daripada 1500 tu 100 orang mengalami masalah kurang tidur, susah nak tidur malam katanya. Contoh eh, saya bagi contoh eh, saya bagi contoh eh Jangan edit bahagian ni je tau Nanti ada orang uh, upload dekat YouTube channel dia Dia edit bahagian ni je yang aku cakap eh tak, Saya tak benarkan siapa-siapa uh, Post dekat uh, channel ataupun platform lain Tanpa uh, izin daripada saya eh Nak post boleh minta izin daripada saya dulu Alright, saya bagi contoh eh uh, Daripada 1,500 orang Contohnya, uh, 100 orang mengalami masalah kurang tidur Ya tetapi daripada grup uh, yang tak dapat vaksin ya. yang dapat placebo sahaja daripada 1500 orang yang dapat placebo 10 orang je yang menghadapi masalah susah tidur jadi kat sini ada perbezaan 90 orang jadi kurang tidur tu akan di apa ni orang kata ditekankanlah sebagai salah satu side effect contoh ataupun saya bagi lagi satu contoh ya eh. 1500 orang yang ambil uh, vaksin Uh, yang ambil uh, yang dapat vaksin uh, daripada 1500 orang 200 orang mengalami sakit di tempat yang dicucuk manakala bah, orang yang da tak dapat ya eh, orang yang plasebo uh, daripada 1500 tu uh, 190 orang sakit di bahagian yang dicucuk tu so dia lebih kurang Faham tak dia lebih kurang ni 190 ni 200 okey lah lebih kurang lah cocok ke tak cocok ke sakit juga So dia akan kata adalah side effect of pain at the injection area tapi my not very significant ha macam tu faham tak So itu adalah fungsi placebo orang yang tak dapat vaksin. Kita nak bandingkan ya hang makan uh, sambal ikan aku hang dapat cek berik ke tak? Hang makan tak makan sambal ikan aku hang cek berik ke tak? Jadi kita nak bezakan. Ha yang tak makan pun ha. bukan salah uh, sambal ikan saya apa yang awak makan dekat luar hari ni. Ha. Jadi kita bezakan macam tu. That's the difference. Alright? Yes. <coughs> okay. Kita nak pastikan efek yang ada tu adakah betul-betul disebabkan oleh vaksin ataupun sebab benda lain. Kita tak nak semua side effect yang kita dapat Sakit dekat tempat injection site pun dikira sebagai side effect Kita tak nak side effect itu Semua dicakapkan disebabkan oleh vaksin atau semua nak dicakapkan disebabkan oleh placebo, tak Itulah sebab ada placebo, itu sebabnya ada vaksin uh, punya grup Selain nak apa uh, nak pastikan tak ada placebo effect Kita nak pastikan kalau ada apa-apa side effect Betul ke atau tidak betul daripada vaksin ataupun daripada placebo. Ah ha, so kita I tak agree. naklah. Ada orang claim a sakit-sikit terus sebab vaksin. Sakit-sikit ha, terus sebab vaksin. No no yeah, no. Yeah. That's why ada vaksin, that's why ada placebo. Yang yang uh, dalam program sukarelawan sekarang pun uh, kalau ada orang-orang yang memang tak suka yang kita ataupun kita label sebagai anti-vax yang dok cilok agak cerita-cerita mm. sukarelawan ni untuk dijadikan modal dia orang. Uh, jangan terciduk eh. sebab cita-cita uh, yang korang ciduk tu Takut orang tu sebenarnya dapat placebo, je Kau Malu kan Al sabar tengah nah? tunggu setahun Malang tu ni dah kan? ada orang yang masuk lambat mereka ingat Yang plasibo vaksinnya yang apa akan diberi uh, uh, Mungkin esok no saya nak tahu. confirmkan <laughs> kepada anda semua Sukarelawan vaksin <laughs> adalah vaksin lain yang masih lagi dalam kajian yang akan diterima yes oleh semua apa uh, bukan oleh semua orang tapi uh, oleh kemanakan orang mulai esok adalah vaksin Pfizer yang telah melepasi semua ujian klinikal klinika untuk keberkesanan dan keselamatan please jangan silap suka relawan vaksin adalah untuk vaksin yang masih lagi dalam kajian untuk yang akan terima vaksin itu sudah melepasi segala ujian keselamatan dan keberkesanan. Ya itu dah lepas. Uh, ibarat okay. macam apa nama uh, seorang tu dah lepas SPM, seorang lagi baru nak start apa SPM. Yes. So jangan jangan samakan please. Okey jangan samakan. Ya ibarat macam saya ni yang dah lepas usia 30-an, ada orang baru nak masuk apa uh, usia depa apa end of 20s ha macam tu dia tak sama jangan samakan Biasa Fiza okay. Bila saya buat live Memang ada Setengah orang yang masuk Tengah-tengah Dia akan tanya balik Soalan daripada awal Biasanya Saya tak akan komen dulu Waktu saya tengah live ya. Siapa yang follow saya All my life tu Dia tahu tahulah Saya tak komen dulu Sebab kesian dekat orang Yang follow daripada awal Dia rasa bulan ulang nanti ya. hmm. Jadi biasanya saya biarkan Tapi dah habis uh, Sesi live nanti uh, Follower saya tahu ah, Saya that's akan dengan gigihnya Pergi Dan saya akan Komen dekat minute Keberapa saya ada jawab Tolong tengok dekat situ lah. Saya akan bagi lah ya So semua info dah ada Dalam minute ini saya dengan Puan Nur hari ini berbicara, bercakap, bersembang tentang vaksin uh, COVID-19 daripada China yang belum ada nama lagi masih di dalam kajian ke uh, fasa ketiga kajian klinikal ini nama dia, ini huruf ZF2001 RBD Dimer, fasa 1 uh, 50 orang di China, fasa 2, 900 orang di China juga. Fasa ketiga, 29,000 sukarelawan uh, di seluruh dunia uh, Malaysia, ik, uh, Pakistan, Uzbekistan dan beberapa negara yang lain Saya rasa Indonesia juga ya Masih di dalam kajian klinikal, uh, kita expect ia akan habis lebih kurang Januari hingga Mac 2021 dan um, Kepada yang tanya kenapa Malaysia kena ambil um, Kajian klinikal ni, kan dah ada Pfizer, kan dah ada Moderna. Kita kena faham ya, ramai anak Malaysia yang bijak pandai, yang ambil jurusan bioteknologi, biomedical, biochemistry dan sebagainya, kita tak kurang bijak juga. Uh, tak semestinya kita kena bergantung kepada orang uh, Amerika dan Eropah all the time. So kenapa Malaysia melakukan perjanjian ini adalah kalau fasa klinikal ini berjaya uh, maka later farmaniaga akan dapat kontrak untuk manufacture uh, vaksin ini di Malaysia lebih kurang uh, saya baca tadi dalam 3 bilion dos per year ke apa benda entah ya so kita akan ada apa yang kita panggil uh, intelligent transfer kita akan dapatkan teknologi itu dan kita akan jadi uh, kita akan manufacture benda tu bukankah itu satu benda yang bagus sebab eh, uh, uh, peluang pekerjaan kita punya GDP, kita punya ekonomi Boleh berkembang, ya? jadi tolong pandang Dalam satu perspektif yang lebih luas tak kiralah uh, kamu pegangan politik yang mana tak kiralah kamu uh, bangsa apa duduk di mana ya tetapi kita semua nak something good happens to the country so that you know you, kita boleh benefit tak kiralah kita B40 ke apa benda tu kan kita perlukan uh, all this takkan kita nak beli je daripada orang luar all the time alright kita perlu ada intelligence transfer itu jadi saya uh, secara peribadi sangat-sangat uh, berharap clinical trial ini berjaya dengan jaya dan jayanya Uh, dan saya doakan everything goes smooth Saya minta kamu semua doakan supaya rakan-rakan kita yang dalam clinical trial ini um, Stay strong, stay healthy uh, Dan you know, semuanya dipermudahkan untuk mereka dan keluarga mereka Apa perasaan sebenarnya Fizain lepas ambil first dose tu, rasa apa sebenarnya? Dapat tidur malam tak? <laughs> uh, uh, terus terang tau, lepas dapat uh, cucuk yang pertama tu I was waiting for something to happen Asi, Okay. C eh, ada ada tak apa-apa side effect? Duduk so kita selepas cucuk, kita kena tunggu 30 minit dalam bilik observation. Ah, mm -hmm. uh, dalam mm -hmm. observation tu sambil mm -hmm. dengar apa nama a um, mm -hmm. a bit apa explanation tentang trial ni macam mana nak isi diary. So sementara 30 minit tu, ish ada tak side effect ni? Ada tak side effect? I was waiting for some sort of side effect tu berlaku tapi tak ada ah uh, so i never know kalau itu adalah vaksin ataupun placebo so saya tak tahu Masa saya ni apa badan memang macam boleh terima je ke ataupun memang saya terima placebo ke saya tak tahu tapi bila dah kena tu i was waiting for something to happen tak ada apa-apa pun Maksud so harap yeah. uh, lepas ni tak ada apa-apa berlaku dan harap saya dapat apa vaksin bukan placebo Okay itulah saya nak minta tolong semua orang uh, um, Yang lawan yang 3,000 orang ini kami tak dibenarkan untuk cucuk apa-apa vaksin selama setahun Ya kami Alright. tengah mengharapkan uh, perlindungan daripada anda semua yang kena vaksin. Ya, soal bantu kami. Okay kepada Aaron Acap yang dah tanya berkali-kali adakah vaksin ini mandatory pada semua rakyat. Mohon pencerahan dengan dua tanda soal. Uh, sila follow page KKM Kementerian Kesihatan Malaysia, sila follow Facebook Dr. Nur Hisham Abdullah, DG Kementerian Kesihatan, tolong follow uh, Facebook Facebook um, Dr. Dr influencer dan tolong tengok post-post saya sebelum ini yang dah berlambak-lambak. Vaksin bukan mandatory. That's it. Saya tak nak jawab, saya dah bagi tahu banyak dah sebelum ni. So, tolong pergi tengok uh, apakah pegangan rakyat uh, kerajaan Malaysia terhadap uh, vaksin uh, polisi tidak dibuat oleh doktor yang merawat Polisi tidak dibuat oleh mana-mana jabatan kesihatan ke pejabat kesihatan daerah ke no. Polisi digubal dan dibuat oleh kerajaan ya. So saya langsung tak nak sentuh apa-apa tentang politik. So you all pergilah tengok apa yang saya boleh kata. Vaksin bukan mandatory. Kepada petugas kesihatan pun bukan mandatory. Alright. Uh, uh, okay. Kalau... Uh, macam yang Fiza, saya nak tanya sikit je lagi sebelum kita habiskan sesi ni Dah uh, lebih kurang sejam sebenarnya Fiza Dah 55 minit dah ni I have this type ni, saya tak boleh cakap 5 minit Alright, alright Saya nak tanya sikit je lagi sebelum kita habiskan Macam yang Fiza kata tadi, uh, 12 bulan akan dipantau betul tak? Ya yeah, betul right. So dalam, uh, banyak orang tanya eh, so dalam 12 bulan ni Sebenarnya korang dibayar gaji ke? Ah, apa nama ah, yang diberi duit ke? Ah, okay, so saya terus terang saya bagi tahu. Kita okay. ada beri hadiah dalam bentuk wang. Ada, tapi okay. itu okay. adalah untuk menggantikan wang, tenaga, duit transport yang kita guna Aku. untuk pergi ke tempat clinical trial. Eh, boh. Yeah. Mm. So, tu nak dia. Ya. So duit tu digunakan untuk menggantikan balik masa, duit untuk pergi ke tempat nak mendapat suntikan. Macam saya apa uh, duduk uh, apa bukan nak masa nak pergi ambil uh, darah dengan swab test, itu lebih kurang 50 km daripada tempat saya duduk. So nak bayar tol, nak bayar duit minyak, itulah kenapa dapat duit, <laughs> tapi bukan gaji. Bukan gaji. Alright duit yeah. untuk menggantikan tenaga dan duit yang kita guna untuk pergi ke tempat trial tu. Biasalah visa kadang-kadang kalau, gaji, kadang -kadang oh. kadang -kadang, kalau hmm. biasa tahu visa sebenarnya kadang-kadang kalau kita medical student kan kita uh, patient yang kita dapat untuk exam kan untuk final OSCE untuk untuk exam kan kita examine patient kadang-kadang setengah center patient yang di examine pun akan diberi sagu hati sikit sebenarnya. Kadang uncle tu sepatutnya semalam dah kena discharge tapi sebab besok budak medical student ada apa ni ada exam so disimpan lagi satu satu shift tu sebab nak bagi medical student examine uh, patient tu untuk dia punya exam kan. Orang macam tu pun akan dapat sagu hati sikitlah lah se sekadar yang mampu. Uh, you know, sebab dia Hmm, ber, memberi uh, peluang kepada orang-orang nak belajar dan sebagainya. So sanggup hati sebegitu saya rasa wajarlah yeah. tak ada masalah pun right? Ada satu soalan okay. yang saya nak jawab daripada okay. no, no. Uh, Cik Eli Nur Ashina. First and second injection mm -hmm. will use the same vaccine ataupun placebo. Just curious, maybe first placebo then second vaccine? Yes. Sebab kita diberi kod, kita diberi kod. Mm -hmm. Mesti kalau kita dapat first suntikan vaccine, second mesti vaccine. Sebab dia okay. ada kod-kod dia. Uh, dia tak boleh simply apa bagi uh, different different untuk setiap kali suntikan. Kalau tak apa guna ni buat kajian. Kalau kita beri yes. benda yang berbeza-beza. Kita kena bagi benda yang sama untuk first and benda yang sama untuk the second injection. Barulah yes. kita tahu kesan dia betul-betul vaksin ataupun kesan dia betul-betul vaksin uh, apa placebo. Yes, kalau kita bagi satu vaksin satu placebo ataupun satu placebo satu vaksin, kita tak boleh nak detect dia punya efficacy. Kita tak boleh nak detect berapa banyak antibody yang terbina. Ya, yeah. lepas first dose berapa banyak, lepas second dose berapa banyak. Kita tak boleh nak kaji benda tu dan kita juga tak boleh nak kaji apakah lepas dua uh, dos diberi back to back, apakah side effect yang develop. Kita tak boleh nak nak kaji benda tu eh sebab bila real nanti kita nak bagi dua dos untuk orang. Dua-dua pun memang dapat vaksin, ya. so kalau kita bagi dah bagi placebo satu Tak bolehlah, kita tak tahulah apa berlaku kepada badan manusia tersebut Apabila diberi dua-dua dos vaksin, ya. so yeah. dia kacau sebenarnya Apa yang kita buat dalam uh, fasa ketiga kajian klinikal adalah apa yang diaplikasikan Ketika diberi uh, secara betul kepada uh, apa ni masyarakat nanti So it's very important, phase 3 clinical trial is very important okay? Apa-apa pun, hmm. uh, vaksin yang dalam fasa ketiga kajian klinikal ni adalah salah satu vaksin Yang sedang didevelop untuk melawan jangkitan Covid-19 di uh, dunia Sebenarnya bila saya tengok dekat CDC website tadi kan Fiza, saya dah pening dah terlampau banyak Uh, vaksin yeah. yang dibalik India, China, itself dah berapa banyak ada Russia lah apalah itulah ini naik eh. uh, Kebanyakannya berpegang dengan teknologi mRNA, inactivated virus ataupun subunit protein Ini adalah antara tiga yang uh, tiga teknologi yang digunakan eh. So hari ini uh, bersama Fiza dan saya, saya harap semua orang faham Saya pakai t-shirt merah lambang China saya nak korang faham Sebenarnya saya ingatkan ni t-shirt China Rupanya anak saya bagi tahu no lah mami ni Bangkok Dia kata tak apalah saya tunjuk sikit dia ya T-shirt merah putih yang saya pakai ni Kalau korang tengok video ni dengan ada Puan Fiza Ini adalah penerangan tentang vaksin yang masih di dalam kajian klinikal Hanya 3,000 rakyat Malaysia akan dapat vaksin ini daripada 3,000 itu sebenarnya hanya 1,500 yang dapat vaksin ini dan mereka yang dapat vaksin yang masih di dalam kajian klinikal ini mereka tahu mereka diberi vaksin di dalam kajian klinikal tiada istilah dipaksa tiada istilah tikus makmal mereka semua redo mereka semua terima dan mereka dapat accept benda itu alright dan kita semua berterima kasih kepada semua orang ini because kerana mereka sains akan berkembang kerana mereka kemungkinan besar kalau trial ini berjaya uh, ekonomi kita sains dan teknologi di negara kita akan berkembang anak-anak anak-anak ki, kita yang memang minat dalam bidang penyelidikan sains dan teknologi dapat berkembang dengan lebih maju alright apalah gunanya kita ada sekolah sains lambat lambat dekat sini kalau kita tak boleh nak buat benda ni kesian dekat anak-anak muda kita ramai yang terror tahu sebenarnya So why don't kita bagi peluang kepada mereka sebenarnya, kan kemudah tu ya So Dr. Mala dengan Puan Fiza hari ni minta tolong Tolong jangan sebut perkataan T-I-K-U-S, saya tak nak sebut dah lepas ni eh Alright tak nak sebut Dan Fiza, apa wishes Fiza kepada kami yang nak ambil mRNA vaksin ni Apa Fiza nak cakap? Terima kasih, apa, silalah jangan ragu-ragu sebab right. orang lain dah buat penyelidikan yang lebih terperinci berbanding dengan sekadar tengok YouTube ataupun baca headline ataupun baca apa nama surat khabar mereka dah buat lebih terperinci, lebih sistematik dan apa telah terbukti berkesan. Yes, right. dah terbukti dekat negara lain yang sudah dapat vaksin ini penurunan kes COVID yang mendadak. Dan right. sudah terbukti dekat uh, negara lain Side effectsnya tiada yang menyebabkan kematian Okay so right. Apa nama please uh, Saya sangat mengharapkan mereka yang dapat vaksin ni sebagai saya punya perlindungan Sebab saya sendiri okay. tak boleh ambil vaksin sebab saya menjadi sukarelawan vaksin Saya harap perlindungan daripada anda semua supaya saya terlindung daripada covid Ya yeah? Good luck kepada semua yang akan dapat uh, Apa nama Uh, so dekat vaksin, ceritalah sedikit pengalaman anda sebab saya tak boleh nak <laughs> dapatkan So saya pula yang akan membaca pengalaman-pengalaman pengalaman anda nanti Okay, alright. So uh, Fiza, tolong continue update you punya diary online. Kami semua nak membaca sebenarnya kepada sesiapa yang nak tahu tentang journey uh, sukarelawan vaksin boleh follow uh, Puan Fiza sama ada dekat page dia ataupun dekat uh, Facebook profile dia. Nanti saya tagkan page dia pula dekat video ni tolong sharekan banyak-banyak tolong sharekan dekat grup kamu saya tak pernah suruh korang share video banyak-banyak tapi video ni tolonglah share banyak-banyak sebab <tuk> saya nak semua orang faham vaksin yang mana satu yang clinical trial ni sebenarnya eh alright dan <tuk> saya nak jawab satu soalan terakhir Encik Triple A, Doktor malah kajian, Doktor maaf baru join kajian ni tertumpu kepada kesan sampingan sahaja ataupun keberkesanan terhadap jangkitan COVID-19 itself. Sebenarnya dua-dua eh, keberkesanan pun dikaji juga eh, antibody level, Uh, semua akan dan dia akan tengok berapa banyak mereka terlindung daripada jangkitan COVID-19 uh, Berapa banyak antibody yang tercipta Semua akan um, Dan kalau dapat jangkitan COVID-19 pun uh, Sama ada ia tahap yang keberapa Berapa banyak komplikasi daripada jangkitan tersebut dan sebagainya Akan dikaji Alright so kajian klinikal uh, fasa ketiga sebenarnya dia akan kaji semua sekali Alright so So um, saya rasa saya nak akhiri sesi live ni. Uh, thank you so much Fiza for joining uh, sesi FB live Loteh Dr. Mala hari ni. Uh, thank you everybody uh, for joining us today. Uh, dan marilah sama-sama kita doakan segala uh, urusan semua rakyat Malaysia dan urusan negara kita dalam ikhtiar yang berbentuk vaksin uh, dalam menangani pandemik COVID-19 ini dipermudahkan. So everyone let's pray together for the best of our nation. Okay? Alright. Bye Fiza. Bye. Thank you. Kalau tak ada soalan-soalan yang tak sempat nak jawab, nanti kita jawab sama-sama lah ya. Lepas live ni, semua nak tidur. Esok mandi. Yes, correct. So <laughs> saya cuti besok. You all please kerja. Uh, so nanti saya saya dan Puan Fiza akan jawab soalan-soalan kamu yang kami tak terjawab. Nanti. Thank you so much everybody. Good night. Stay safe. Stay healthy. Do not hesitate to vaccinate eh. Lepas ambil vaksin, semua orang boleh share resume korang dengan hashtag This is our shot, okay? Bye, good night.